Shalom, salam damai saudara dan saudari yang dikasihi dalam Tuhan Yesus. Bersama lagi kita dalam ibadah online minggu yang keempat dalam bulan Julai ini. Marilah kita mengucapkan doa Bapa kami dan pengakuan iman Rasul. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di syurga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam percobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena engkaulah yang empunya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Pengakuan iman Rasul. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan aku percaya kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang yang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging dan hidup yang kekal. Amin. Sekarang marilah kita memuji dan menyembah Tuhan. Sebelum itu, marilah kita berdoa dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Allah Bapa yang berada dalam kerajaan syurga, sekali lagi kami mengucap syukur dan terima kasih di atas kebaikan Tuhan, karena Engkau telah menjaga kami Tuhan di sepanjang minggu ini. Terima kasih di atas penyertaan Engkau. Mohon Tuhan mengurapi kami semua dengan Roh Kudus Tuhan, sewaktu kami mendengar khotbah yang akan disampaikan nanti Tuhan. Terima kasih Bapa, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Bersyukur kita di atas penyertaan Tuhan setiap hari dalam hidup kita. Marilah kita bersama menaikkan lagu Segala Puji Syukur Hanya Bagi Tuhan. Sebab Kau yang layak dipuja.
oleh karena kemurahan-Mu, oleh karena kebaikan-Mu ya Tuhan, kami ada sampai hari ini. Kami mau sembah Tuhan. Ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat tanganku, selamanya Kau ajaib bagiku. Ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat wajahku, selamanya Kau hebat bagiku. Terjadi bagiku. Ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat tanganku, selamanya Kau ajaib bagiku. Ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat wajahku, selamanya Kau hebat bagiku. Selamanya Tuhan, Kau hebat bagiku, Hebat bagiku. Ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat tanganku, selamanya Kau ajaib bagiku. ku sembah Kau Tuhan, ku mengangkat wajahku, selamanya Kau hebat bagiku. I adore and I praise, I will lift my hands and lift my hands. You are great, wonderful, forevermore, forevermore. I adore and I praise, I will lift my praise and lift my praise. You are great, wonderful, forevermore. You are great, wonderful, forevermore, forevermore. You are great, wonderful, forevermore. Sekarang marilah kita mempersiapkan hati untuk memberi kepada Tuhan. Sebelum itu, marilah kita berdoa dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Haleluya, haleluya Bapa di surga. Kami mengucap syukur atas segala berkat yang Engkau telah berikan kepada kami di sepanjang minggu ini Tuhan. Sebentar nanti kami akan memberi sebagai pekerjaan Tuhan di muka bumi ini. Berkati setiap tangan memberi, berkati majikan kami Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus, kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Sementara persembahan dijalankan, marilah kita menyanyikan lagu Terima Kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku.
katakan terima kasih. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Terima kasih. Terima kasih Yesusku buat anugerah yang kau beri. Sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagimu. Pembacaan firman Tuhan pada hari ini diambil dari Injil Yohanes pasal 10 ayat 9. Injil Yohanes pasal 10 ayat 9. Akulah pintu, sesiapa yang masuk melalui aku akan diselamatkan. Dia boleh keluar masuk dan menjumpai padang rumput. Demikian firman Tuhan. Reverend Jackie Lau akan menyampaikan khotbah yang bertema Pintu Menuju Kekayaan. Saudara-saudari sekalian, Shalom. Mari kami doa. Oh Tuhan Bapa kami di syurga, kami bersyukur kerana dengan kasih karunia Engkau, kami dapat beribadat melalui online. Semoga Roh Kudus datang di antara kami, menyentuh hati kami, menginspirasi kami, mengurapi kami dengan firman Tuhan. Oh Tuhan Bapa kami di syurga. Semoga kasih sayang Engkau memenuhi hati kami, menyentuh hati kami, supaya kami bertaubat dan supaya kami mementingkan kedudukan Engkau di dalam hati dan jiwa kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari sekalian, kalau kita balik rumah, nampak ada orang masuk ke rumah jiran melalui tingkap. Apa yang kita fikir dalam pemikiran kita? Kebanyakan orang akan fikir orang itu ialah pencuri. Kerana tuan rumah atau ahli keluarganya ada kunci rumah. Kalau lupa bawa kunci, sampai di rumah, panggil saja pun ada orang buka pintu. Masuk rumah sendiri, ada isteri masak, ada anak-anak. Orang masuk rumah sendiri tidak akan merosakkan harta benda sendiri. Tetapi, jikalau pencuri masuk, adalah untuk mencuri. Waktu cari barang berharga, pencuri tidak akan susun barang dengan baik-baik dan kemas. Orang yang ada pengalaman, rumah pernah masuk pencuri, fahamlah. Rumah yang masuk pencuri seperti lepas peperangan ataupun ancaman alam. Barang dibuang seperangan berata-rata tempat. Yang baik pun kena buka dan rosakkan. Kerana pencuri mau cari barang yang berharga dan tidak dapat tukar wang, tidak ada nilai untuk pencuri, dia akan buang seperangan sahaja. Yesus Kristus mau masuk pintu hati kita. Dalam jiwa dan kehidupan kita, ada juga satu pintu, yaitu pintu hati. Kalau masuk ke dalam hati itu baik, ia akan membawa kebaikan dan berkat kepada kita. Manakala kalau masuk yang jahat, ia akan merosakkan dan memusnahkan jiwa dan hidup kita. Yesus datang membawa kehidupan yang kekal. Yohanes bab 3 ayat 16. Yohanes bab 3 ayat 16. Yesus sebut, Allah sangat mengasihi orang di dunia ini
Sehingga dia berikan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada anak itu tidak binasa, tetapi beroleh hidup sejati dan kekal. Rekan-rekan sekalian, anak manusia membawa kehidupan yang kekal dan sejati kepada kita. Dengan korban Yesus Kristus di atas kayu salib, dosa kita dibayar dengan darah domba Yesus Kristus. Kebangkitan Yesus Kristus daripada kematian membawa janji kehidupan kekal kepada kami yang percaya dan menerima Yesus sebagai juru selamat. Yesus berjanji kepada kami yang menerima dia sebagai juru selamat, damai sejahtera diberikan kepada kita. Yohanes 14 ayat 27. Yohanes 14 ayat 27. Kesejahteraan aku tinggalkan dengan kamu. Kesejahteraan aku sendiri yang aku berikan kepada kamu. Kesejahteraan yang aku berikan kepada kamu bukan seperti yang diberikan oleh dunia. Jangan kamu risau dan janganlah takut. Rakan-rakan sekalian, seperti yang disebutkan dalam Mazmur 23 ayat 4. Walaupun aku melalui tempat yang gelap gelita, aku tidak akan takut. Ya Tuhan, kerana Engkau menyertai aku. Engkau melindungi aku dengan tongkat dan gadamu. Gembala akan melindungi domba di bawah jagaan mereka. Kami adalah domba Yesus Kristus. Beliau tidak akan meninggalkan kami, manakala akan tetap melindungi kami daripada sebarang ancaman dan kesusahan. Jemputlah Yesus masuk ke dalam hatimu. Hati dan jiwa kami harus dikuasai oleh Tuhan Yesus Kristus. Kerana hati kami adalah asas segala jiwa. Jemputlah Yesus masuk ke dalam hatimu. Amsal 44:23. Berhati-hatilah tentang apa yang kamu fikirkan, kerana pemikiranmu akan menguasai hatimu. Jikalau kamu menyerahkan kuasa jiwa dan hati kami kepada Tuhan Yesus, maka segala pemikiran kami adalah berasaskan ajaran Tuhan. Jikalau kita gagal mematuhi ajaran Tuhan, Roh Kudus yang tinggal di dalam hati kami akan mengingatkan kami untuk bertaubat dan kembali kepada sisi Tuhan. Bagi Yesus menguasai hatimu, anda tidak akan menyesal. Jemputlah Yesus Kristus masuk ke dalam hatimu dan bagilah Yesus Kristus menguasai hatimu. Selain Yesus Kristus ingin masuk ke dalam pintu hati kami, kita juga perlu membuat pilihan untuk masuk ke dalam pintu kekayaan Yesus Kristus. Dalam kehidupan kita ada banyak pilihan. Seperti di atas gambar raja ini, ada banyak pintu. Yang mana satu pintu yang akan kita pilih? Yesus pintu kekayaan. Pilihlah pintu yang betul dan benar dalam kehidupanmu. Setiap hari kita perlu buat banyak-banyak pilihan. Makan apa, pergi mana, buat apa, tanpa pakai jenis pilihan. Ada juga pilihan itu penting dan besar. Seperti apa kerja yang kita pilih, siapa yang akan kita kahwin. Ada satu pilihan. Itu sangat penting sekali dalam kehidupan kita. Yaitu kita pilih berasaskan ajaran dan kehendak Tuhan. Kerana Tuhan itu benar. Kerana Tuhan itu berwibawa. Dia tak akan bersalah. Tuhan ketahui keperluan kita. Matius 46 ayat 8 dan ayat 25. Jangan berbuat seperti mereka. Bapa kamu mengetahui apa yang kamu perlukan sebelum kamu memintanya. Oleh itu, janganlah khawatir akan hidup kamu, apa yang akan kamu makan dan minum, atau apa yang akan kamu pakai. Bukankah itu lebih penting daripada makanan dan tubuh lebih bernilai daripada pakaian? Yesus Kristus beritahukan kita. Sebelum kita berdoa keperluan kita, Tuhan sudah ketahui. Akan tetapi, Tuhan mahu kita mengikut ajaran dan kehendaknya.
Ini seperti keperluan anak memang diketahui oleh ibu bapa. Sebelum anak minta makan, ibu bapa awal-awal sudah beli dan menunggu untuk memasak. Asal anak minta, mama akan masak. Tuhan tidak pernah janji langit sentiasa biru. Tetapi Tuhan janji dia sentiasa akan menemani kami. Jangan tamak. Lukas bab 12 ayat 15. Seterusnya Yesus berkata kepada mereka semua, berjaga-jagalah dan berwaspadalah. Janganlah tamak. Hidup seseorang tidak terdiri daripada kekayaannya, walau hartanya banyak sekali. Janganlah membina harapan kita di atas harta benda yang akan rosak dan hilang. Tiada apa-apa boleh kekal selama-lamanya, kecuali kehidupan kekal yang dikaruniakan oleh Tuhan Bapa kepada kami melalui anak tunggalnya, Yesus Kristus. Apa yang diperolehi akan hilang. Matius 4:16 ayat 26. Apa gunanya jika seseorang memiliki seluruh yang apa gunanya jika seseorang memiliki seluruh dunia ini, tetapi kehilangan hidup yang sejati? Dapatkah seseorang menukarkan hidup dengan sesuatu? Tentu tidak. Kita tidak bawa apa-apa pun ke dunia ini. Pada suatu hari, kita meninggalkan dunia ini, kita juga tidak dapat membawa apa-apa yang kita usahakan di duniawi ini ke syurga. Ini kisah yang berlaku di Sibu, di dalam gambar ini. Orang ini meninggal dunia, anak-anaknya ada barang kemas, emas, dikebumikan bersama. Tetapi ada pencuri datang, menggali lubang, mencuri barang emas itu. Ini bukan saja berlaku untuk orang ibadah, berlaku di atas orang Cina juga. Jadi kita tetap bawa apa-apa ke dunia lain. Carilah dahulu kerajaan Tuhan. Matius 46 ayat 33. Sebaliknya utamalah pemerintahan Allah dan lakukan kehendaknya. Lalu Allah akan memberikan semua itu kepada kamu. Dalam kehidupan dan jiwa kita ada banyak orang dan ada banyak perkara yang penting. Jikalau kita diminta untuk membuat susunan mengikut kepentingan, apakah urutan kita, apakah susunan kita, apa yang paling penting dan apa yang kurang penting. Kita ada ahli keluarga, kita orang yang kita cinta sekali, makanan, minuman, mungkin ilmu pengetahuan, pendidikan, agama, keimanan kami, ataupun harta benda, ataupun barang mewah. Jikalau semua perkara ini diberikan nombor angka ataupun nombor Arabik, berapakah yang anda perolehi? Perkara yang pertama muncul dalam pemikiran itu kebenaran di dalam hati kamu. Itu yang paling penting untuk kamu. Tuhan dan keimanan itu adalah nombor angka 1. Yang lain itu semua adalah kosong. Berapa banyak yang kamu dapat? Simpanlah jawaban itu di dalam hati. Tuhan itu cakap, utamakanlah perintah Allah. Yang lain Tuhan akan karuniakan. Tuhan akan kasih kepada kamu. Tuhan itu pertama. Itu nombor 1. Angka-angka kosong di belakangnya semua ada nilai. Kerana Tuhan memberkati. Apa yang di hadapan Tuhan itu semua kosong. Tak ada nilai. Jadi utamakanlah Tuhan. Dan yang berikutnya semua akan diberkat oleh Tuhan. Rekan-rekan sekalian, utamakanlah kerajaan Tuhan. Tuhan akan memperhatikan yang lain di dalam kehidupan kamu. Dua perkara yang sangat penting kita pelajari pada hari ini. Mari kita baca bersama-sama. Bagi Yesus masuk ke dalam pintu hatimu. Pilihlah pintu kekayaan Yesus Kristus. Mari kami berdoa. Oh Tuhan Bapa kami di syurga. Ampunilah kami. Kami menyesal kerana kami selalulah mengutamakan yang lain
yang kami sentiasa usahakan, kerja keras untuk tapati. Dan kita tidak mementingkan perintah Tuhan. Kita tidak mementingkan iman kami, kehidupan rohani kami. Oh Tuhan, ampunilah kami. Semoga Roh Kudus datang membimbing langkah kami, menguatkanlah iman kami, memberilah keberanian kepada kami, menggerakkan kami dalam semua perkara. Kita mementingkan kehendak Tuhan. Kita membuat semua mengikut hati Tuhan, untuk menyenangkan hati Tuhan. Kerana ketahuilah, jikalau kita mengikut kehendak Tuhan, Tuhan akan memperhatikan kami. Oh Tuhan, pimpinlah langkah kami. Pimpinlah setiap perkara dalam usaha kami. Ikut kehendak Engkau. Utamalah perintah Engkau. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Mari kita bangkit berdiri untuk menerima pemberkatan daripada Tuhan. Semoga Allah sumber kesejahteraan itu melengkapi kamu dengan segala perkara yang baik yang kamu perlukan untuk melaksanakan kehendak Tuhan. Semoga dengan perantaraan Yesus Kristus, Allah melakukan apa yang dikehendakinya dalam hidup kita. Hendaklah Kristus dimuliakan selama-lamanya. Semoga Allah memberkatikan kamu semua. Amin. Sekarang marilah kita bersatu di dalam doa bagi mendoakan beberapa perkara doa syafaat. Pertama, kita berdoa bagi kes pesakit COVID-19 semakin meningkat di negeri kita Sarawak. Marilah kita berdoa bagi negeri kita agar virus corona ini dihapuskan dari negeri kita. Kita berdoa agar rakyat PK untuk mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan negeri ini. Mohon Tuhan campur tangan dalam menangani masalah ini. Yang kedua, kita berdoa bagi saudari kita, Sis Florida telah mengalami stroke pada Jumaat yang lalu dan kini masih dirawat di Hospital Kuching. Kita berdoa agar saudari Florida diberi kekuatan dalam menanggung sakit dan kita berdoa bagi kesembuhan Sis Florida. Berdoa juga agar keluarga Sis Florida diberi hikmat dan kebijaksanaan untuk menjaga dia. Mari kita bersatu di dalam doa. Allah Bapa yang berada di dalam kerajaan surga, kami mengucap syukur Tuhan di atas berkat yang Engkau telah berikan. Kami juga bersyukur di atas firman Tuhan yang telah kami dengar sebentar tadi. Biarlah Tuhan firman Engkau itu tetap tertanam dalam hati kami, membawa kami terus bertumbuh di dalam Engkau Tuhan. Bertumbuh dan berbuah lebat di dalam Engkau. Pada saat ini kami mau mengajukan beberapa perkara doa Tuhan. Kami tahu bahwa Engkau sudah mengetahui terlebih dahulu doa yang ingin kami sampaikan. Bapa di surga, pada saat ini kami mau berdoa Tuhan bagi kes COVID-19 ini di negeri kami ini Tuhan. Kami mengetahui bahwa kes ini semakin meningkat dan kami mohon Tuhan campur tangan di dalam menangani masalah ini Tuhan. Kami berdoa agar kuasa pemulihan Tuhan terjadi di tanah air kami ini. Bapa di surga, kami juga berdoa bagi mereka yang sekarang menghidap penyakit terkena jangkitan COVID-19 ini. Kami berdoa agar Tuhan memberi kekuatan kepada mereka, menyembuhkan mereka, dan memberi mereka kekuatan di dalam mereka menanggung sakit ini Tuhan. Dan kami berdoa juga bagi negeri kami Sarawak, agar Engkau terus campur tangan Tuhan untuk memulihkan negeri ini. Terima kasih Tuhan, dan pada saat ini kami juga mau berdoa bagi saudari kami Sis Florida yang tidak sehat tubuh badannya Tuhan. Kami menyerahkan saudari kami Sis Florida ini ke dalam tangan Tuhan. Biarlah kuasa pemulihan Tuhan terjadi di dalam Sis Florida. Berkati dokter misi yang merawat dia dan berkati segala obat yang dia makan Tuhan agar menjadi sumber kekuatan bagi tubuh badannya. Bapa, saya juga berdoa untuk ahli keluarganya supaya diberi hikmat dan kebijaksanaan untuk menjaga Sis Florida Tuhan. Kami
berdoa juga agar Tuhan memberi Sis Florida kekuatan. Terima kasih Tuhan, biarlah kuasa penyembuhan Tuhan terjadi di negeri kami Sarawak dan pada saudari kami Florida. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Sekarang marilah kita bersama-sama mengucapkan doa penjagaan misi. Allah yang Maha Hadir, Missionary Ting Yang, Joling, Sian Ying, Singik, Evelyn He, Alice Lee, dan Jesslyn Ngu yang terpaksa berada di tempatan telah diutus ke ladang kelapa sawit untuk menginjil dan melengkapi jemaah di sana. Kami berdoa agar Engkau mengurapi mulut mereka supaya mesej yang disampaikan dapat memberi inspirasi kepada pekerja tempatan dan pekerja asing untuk mengetahui dan mengikuti Engkau. Para misionari memerlukan kerendahan hati dan kesabaran untuk berkomunikasi dengan mereka dan memahami keperluan dalaman mereka. Bapa, tidak kira kemanapun para misionari pergi, semoga Engkau melindungi mereka dalam perjalanan mereka supaya mereka dapat melayani dengan sehat dan sukacita karena Engkau berkata, apabila kamu melakukannya kepada yang paling kecil antara saudaraku ini, artinya kamu melakukannya kepadaku. Di dalam nama Tuhan Kristus kami berdoa. Amin.